Geng, aku sebenarnya baru bangun tidur tau. Lepas tu aku tak boleh tidur dengan lena sebab korang semua pun komen mengenai steering aku. Aku tak faham lah. Steering bukan kau yang guna, bukan korang yang bayar. Aku yang guna, aku yang bayar. Engkau pula terasa kan. Apa masalah dia? Ni berbulu je kot. Nah, nampak? Oh, ini apa benda siut? Aku baru perasan ni putih-putih ni. Jadi pada hari ini aku nak cari penyelesaian lah, sebab dah asyik korang asyik komen je, asyik kecam je steering aku. Macam lah korang yang guna, macam lah hari-hari korang yang bawa kereta ni, aku yang bawa kan. Jadi penyelesaiannya adalah Sam! Sini lah. Pusing sikit. Pusing mana? Pusing sini lah. Sam! Mai sini. Mai sini. Yang ni boleh kau tim? Ni aku rasa ni bukan bulu kucing ni. Ini kau tengok sini Tengok Ni bulu saya ni. Actually this one kan aku dah order about 2 week jugalah, sebab ini special order kan, because it's specific for car model and specific for korang punya design. Aku pilih yang ada sikit blue stitching dekat sini, nampak cantik kan. Nanti kita pasang tu, nanti boleh nampak lah hasil dia kan. So ni pun ada perforated sedikit. Thank you Sam, thank you sebab okay. tolong uruskan. Okay, tak boleh thank you dulu, ambil balik sebab belum siap. Belum siap. Kena start. So mari kita buat dia. Okay, dah keluar. Okay, tuan-tuan puan tunjuk sedikit. Inilah hasil dia kalau korang nak wrap korang punya badminton punya kulit dekat sini kan. Macam tu lah. Actually kan, okay, ni lap-lap sikit okay lah tu. Ni sikit-sikit tu ada kesan sikit. But actually overall, dia protected lah. It serves its purpose lah. Itulah nak jimat sangat, nak DIY sangat. Tapi boleh lah. Dia memberikan hasil yang aku nak. Tapi this is not what I want lah. Sorry Sam. Sorry kena kerja sikit. Tak apa. Aku ada bawa kipas. One thing Ya. BMW drivers they all very dancy you know. Kenapa? Tak ada, okey je. Tengok ni. Ni okey je, sopan je, handsome je kan. Ni jahat ni kena pukul nanti. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan itu setelah seketika masa telah berlalu, aku nampak dengan mata sendiri steering aku dah nampak very the handsome. Mr. Sam, could you say this is already 95%? This one lah. Kita tengok sini kan, memang ni no, I don't show. Oh, okay. But kan, 5% yang tu hardest to get. The details. Aku tengok dekat sini dia main ciluk-ciluk semua. Is a lot of hard work lah. So kena betul-betul appreciate. Terima kasih lah. Nanti aku belanja teh tarik satu Sam. Nak extra jaws boleh? Extra jaws boleh? Dia manis sikit lah. Okay, boleh Kan aku gemuk. Jari pun gemuk. Aduh tu. Tapi hasil tangan. Sebenarnya kan aku tak sabar nak raba kulit Sam. Bukan kulit yang tu. Okay, balik. Actually before that lah, before I show you the hasil kerja Sam, aku ada lagi satu benda nak buat. Alamak, macam ada sebutir habuk dekat dalam sini. Kalau kau nampak ada sedikit habuk, minta maaf tuan-tuan. Next stop aku adalah tempat service center aku dekat sini lah, Bavarian Motoren lah. Sekarang aku nak buat full service. Aku semua nak tukar, selain tukar nama kereta saja. Kalau boleh aku nak tukar nama kereta. Tak boleh, gurau saja. Jadi aku nak tukar lah semua segalanya. Dan mileage aku pada kereta ini adalah 24k sahaja tau. My previous service dekat sini juga kan, aku punya mileage adalah 21k tau. You're supposed to service your car every 6 months kan. Dan sekarang dah tiba masa kereta aku sekarang nak tengok. Aku sekarang nak buat major service lah. Kiranya apa yang aku tak buat sebelum ni, sebab sebelum ni aku buat normal service saja lah. Aku sekarang nak tengok teruk tak aku kena. Okay, semua okey. Nanti saya collect hari lain lah. Boleh So nanti bila kereta masuk di dalam, okay, kita check first. Kita lakukan high check. Lepas tu saya akan send report high check dalam WhatsApp group. Selepas tu saya beritahu lah apa yang part ada masalah ataupun still boleh pakai. Lepas tu saya bagi quotation lah. So apa-apa saya update dalam WhatsApp group. Cuma tukar mana perlu saja. Ya, betul. Tu yang bestnya. Sebab tu aku datang balik dekat sini. Sebelum ni pun dengan Wan. Hello Wan. Kan, best kan. Okay, jadi kereta aku dah send in. Kereta dah on dah. So
Oh, dah gerak lah. Cepat betul dia buat kerja. Dah gerak dah. So aku sekarang nak grab balik lah. Sebab nak bawa banyak benda kan. Aku dah tak nak tunggu dekat sini lama-lama kan. Kepada yang nak tahulah, harga engine oil diorang ada beberapa brand dan beberapa harga dia. Untuk BM pun ada, Mercedes pun ada. Kau boleh tengok dekat sini lah. RM10,000 ni. Okay, Uncle. Enggak say. Thank you. Okay. Bye. Thank you. Oh, tuan-tuan dan puan-puan, aku pun dah sampai nak ambil kereta. Kereta aku pun dah ready dah dekat situ. Harga berapa? Aku sebenarnya tak tahulah. sebab diorang akan bagi WhatsApp lah. Diorang akan update lah. Jadi, okay. Dah, tu je. Okay, terima kasih. Okay, kereta pun dah siap. Kunci pun dah dapat. Kau nak tahu tak berapa? Bukan kau nak tahu aku pakai baju apa kan? Baju aku handsome kan? Aku semua pakai oversize tau. Link aku kasi dekat bawah lah. Hari ni pula banyak pula kereta kan? Sini pun ada Benz lah. Sini pun boleh buat Mini Cooper semua kan? Kereta aku dah siap. Aku baru nak cakap ada cuci ke tidak. Tidak, kotor. Kau rasa aku hari ni pecah dompet ke tidak servis aku? Sebab aku buat banyak benda jugalah. It's considered... Sekejap aku letak bag dulu. Kali ni aku kira buat full service lah. Full service for regular car pun boleh mencecah 4 angka juga kan? Tuan-tuan puan, aku punya pula. Seperti tertera, aku dekat sini. Okay, we start off with the normal engine oil lah. Engine oil filter tu memang wajib lah. Kemudian aku nak buat juga dia punya oil filter lah. Oil filter kalau kereta Jepun, actually korang boleh tukar sendiri. Tetapi for this particular car, aku tak tahu lah model BMW yang lain macam mana kan. Tetapi aku tak boleh cabut dia punya air filter, dia punya cabin filter tu. Yang benda ni, yang aku tengok di mana design dia orang sorot cabin filter tu sampai ke dalam. Nak buka cabin semua, drawer semua kena buka tu, memang punya leceh. Aku still prefer kalau boleh pilih kereta Jepun punya cabin filter punya design. Jadi aku terpaksa lah nak bayar. Kalau boleh aku nak buat sendiri, tapi tak boleh lah. Kemudian transmission oil. Okay, ada orang yang cakap BMW punya gearbox oil adalah lifetime. Itu adalah menipu. Lagi-lagi kereta Recon lebih baik aku sekali cuci dan tukar sekali lah. Sebelumnya aku tak buat. Jadi kali ni aku ada bajet sikit, aku buat lah. So there is no such thing as lifetime punya transmission oil yang korang tak perlu tukar, especially yang BMW claim kan. Banyak orang cakap actually you still need to change lah. Kemudian brake pun aku dah tukar, spark plug pun aku dah tukar. Aku alamak lupa nak tanya dia spark plug dia guna jenama apa kan. Sebab aku prefer they would use the good stuff lah. Sebab di sini OEM punya dia tak ada pula tulis jenama apa kan. Kalau boleh pakai jenama yang reputable sikit. Dan juga dia punya material adalah iridium lah, jadi akan tahan lebih lama. Dan juga how often do you change spark plug? Biasanya is after 5 years. Disebabkan kereta ini dah Recon kan, so you should change lah. Dan juga apa lagi, coolant. Coolant adalah di mana aku notice, aku buka sendiri. Aku sebenarnya kena check jugalah. Aku tengok dia punya coolant tu, dia punya level dah low. Lepas tu aku dah tanya diorang cakap dalaman dia punya coolant is actually pakai air biasa ataupun dia mixture, bukan full coolant. To you guys that don't know, is actually tak boleh mix with water. Jangan buat segitu Korang punya radiator, korang punya compressor, aircon semua akan rosak je. Jadi jangan buat macam tu. Jadi aku pakailah dia orang recommend pakai original lah. Sebab original dengan yang OEM adalah tak jauh beza. Aku pakai terus lah original BMW kan. Dan dia orang dah buat flushing apa benda semua. Jadi total dia adalah sedemikian tuan-tuan dan puan-puan. Jadi geng, macam mana harga for a major service for a continental car? Boleh tahan ke tidak? Actually I don't know whether this price is okay or not kepada korang yang pakai BMW di luar sana ataupun kereta konti di luar sana kan. The things that I did, harga dia okay tidak, korang boleh komen dekat bawah lah. Jadi seterusnya, what is the next thing I want to do? How you move the seat back How you move? How you move? You pray. Serius lah. You pray. Okay, tengok dia gerak. Tak gerak. Tuan-tuan puan, aku ada something aku nak mengaku lah. Aku rasa bagi aku sekarang lah, pada saat ini, satu lubang aku tak cukup. Aku laki kan ada satu lubang je bro. Cukup lah. Dia kadang-kadang apabila dah tiba masa tu, dia memerlukan lebih dari satu lubang. Dan pemahaman ini, pemikiran ini semuanya terima kasih kepada Abang Sam. Dia yang racun aku. Kalau lelaki satu lubang cukup. Melainkan exhaust. Tuan-tuan dan puan-puan, aku show you something. Aku ada sedikit masalah tau. Tapi before that, kalau korang ada follow TikTok aku ada update sedikit lah. Actually aku dah tukar lah aku punya rear diffuser part ini. Tangan ini gatai kau tepi. Ini ada satu lubang. Ini original exhaust. So originally this model is actually satu sahaja. Tapi dekat sini nampak macam botak pula, lubang kurang satu. Abang Sam, kasih sikit.
That is the before lah. Dan satu sahaja lubang, bunyi pun kurang Jadi pada hari ini kita nak fill up this lubang. Recording, yes. Kau tengok, kecil je. Tak suka lah. Ni kecil saja. Bunyi pun tak ada. Bunyi enjin saja. Apa benda tu? Kau balik sini. Aku tengah recording, dia rampas. Tuan-tuan dan puan, aku sekarang dekat scene racing. Kita nak selesaikan masalah lubang aku. Dengan tidak sengajanya kereta aku pun dah rekod. Diorang pun nampak kereta aku ni, kereta awak macam handsome lah, kita nak rekod boleh? Of course lah boleh. Kita tak boleh reject apabila orang minta nak rekod kereta kita kan, bukan selalu kan. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan sekejap tu je aku punya muffler dah turun dah. Nah, aku belanjalah aku punya muffler untuk F40. Dia sebelah je. Tak tahu kenapa dia tak buat alang 12 kan, sebab 12 lah baru nampak cantik kan. And also this is my first time seeing my undercarriage. Kalau korang nak tengok korang punya kereta condition okey tak okey, actually tengok undercarriage ada tak rosak-rosak mana-mana, langgar bump. Langgar bump biasanya dekat sini lah. This one is, they call it, kena minta maaf dulu, aku sebenarnya tak tahu sangat benda-benda ini kan. Tapi aku diberitahu this one is the is this the resonator or is it the muffler, because that is the muffler. And lepas tu pula ini apa benda, aku tak tahu. Kepada yang tahu boleh komen dekat bawah. And looking at the undercarriage, looks nice. Aku tak adalah cala semua. And also because this one is the new diffuser, dan aku dah menggunakan dia selama dekat 2 minggu. Tak ada sebarang cala-cala, tak ada langgar bam, gores-gores, bagai semua tak ada. Yang gores-gores itu adalah perkara budak-budak nak lowered sangat sampai nak lalu langgar semua gores-gores semua itu. Aku tak buat dah benda tu. Aku dah mature dah. Ini dah cantik punya. So tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah exhaust JR Song yang terbaru. Ini tip Akrapovic, tapi tabung kita pakai Max Racing guys. Hanya ada dekat, Alamak, tak nampak, tak ada logo. hanya dekat Sin Exhaust. Okay, right? Dengan itu tuan-tuan puan, dah selesai dah pemasangan exhaust aku dekat scene exhaust dekat sini lah. Seperti korang dengar bunyi dia, tak adalah agresif sangat, tak adalah wow sangat nak menggarangkan orang seperti yang ini kan. Bunyi dia kuat betul. Aku tak nak macam tu lah. Aku tak nak menakutkan jiran aku dan aku nak buat kacau satu dunia kan, tak adalah. Dan juga ambil kau, no way in hell aku nak buat macam tu. Dan kereta aku pun dah selesai servis, selesai steering wrap, selesai exhaust dan body kit. Dan kat sini aku nak bagi sedikit shout out kepada Sin Exhaust. Aku dekat sini, walaupun aku tengok kerja diorang pun aku tak berapa faham, tapi kembas. Jadi kepada sesiapa yang di luar sana yang beringin nak pasang exhaust macam aku highly recommend korang boleh datang ke Sin Exhaust. Di sebenarnya ada 2 branch tau. Satu dekat section 15 dan lagi satu dekat section 20. Oh, did I mention pada hari yang aku pasang Akrapovic exhaust tip aku ini kan, is actually their brand new stock. Barang panas yang belum lagi sehari dekat kedai diorang, aku terus pasang dekat kereta aku. Jadi dikira aku ni adalah antara orang yang pertama yang pasang exhaust tip inilah. Apalagi aku nak buat, yang tu korang kena stay tune lah. Thank you guys for watching. I'll see you in my next video. Ciao.